Assalamualaikum and welcome back to my channel Mama Adil. So hari ni kita ada core redeem baru, mantap. So kita tap to begin dulu. Core redeem yang tadi, okay core redeem ni ada di live tadi. So aku dah redeem, korang boleh copy kat sini ataupun korang boleh copy dekat komen, okay. So jom kita pergi tengok dulu apa dia bagi. So di sini kita tengokkan dia orang bagi MCP images giveaway, mantap. So korang kena redeem, kena redeem secepat mungkin eh. Sebab aduh banyak kali dah aku dah kena expired lah apa kan. So parah sikit lah. So jap kita, jap astaga kita tak claim pula guys. Ada apa benda lah, claim lu. Kita simpan. Jap aku tengok jap. Dia dalam belakang aku. Okay guys, so kita bagi kat sini, jom bagi 2 crates eh. Dekat sini, ni 4A1 terus guys. So korang kena claim lah, tu dah. Okay, aku rasa tu sahaja untuk video kali ni. So jangan lupa subscribe, like, comment dan share. Bye, assalamualaikum.